Saya bagi tahu kepada orang Melayu semua, tak guna bercakap berkenaan dengan ketuanan Melayu. Kalau kamu bekerja sebagai kuli orang, kalau kita nak jadi tuan, kita boleh jadi tuan. Tapi nak kena ada ilmu, nak rajin kerja, nak buat benar secara yang baik. Jangan tipu, jangan curi, jangan curi, jangan ikut contoh Perdana Menteri yang apa.